Ada apa tu? Ada apa tu? Jangan main dah. Pergi balik. Cuaca panas ni. Tengok tu. Jerebu. Jangan main dah. Pergi balik. Cuaca panas ni. Tengok tu. Jerebu. Tak ada apa-apa pun tu. Hei, kau tak nampak ke yang macam asap tu? Itulah jerebu. Jadi, kalau jerebu kenapa? Kenapa tak boleh main? Nanti sakit. Jerebu boleh buat kita sesak nafas. Mata pedih. Bahaya untuk kesihatan. Kau tu semput. Balik cepat. Kau tu semput. Balik cepat. Baik tu.